So sekarang kita ada 3 jenis inai rambut. Okay, so tiga-tiga ni function dia berbeza. Yang ini original, yang ini lavender, and ini rosy. Okay, original ni sesuai untuk rambut normal ataupun rambut rosak, rambut kering. Okay, so korang boleh try ini. Warna dia brownish, warna coklat biasa. Okay, lavender and rosy ni pula warna dia sama, warna burgundy. Alright, so lavender fokus untuk dandruff, rosy fokus untuk hair fall. Alright, pula hasil kalau korang tak nak pakai bleach, okay, just nak pakai inai je, nak fokus untuk merawat rambut, okay, kulit kepala, okay, ini hasil dia. Okay, alright, yang ini pula kalau yang nak pakai bleach, okay, bleach ni dia peluntur warna rambut je. Okay, dia tak menghalang air wuduk sampai ke kulit kepala. Okay, dia bukan macam hair dye yang selaput rambut kita. Okay, okay, kalau nak cover uban pula korang boleh try Hennaluban. Okay, so satu pack ni sesuai untuk uban yang sikit-sikit je lah, warna dia dark brown. Okay, ini pula hair nail. Alright, inai kuku, ada campuran warna makanan yang dibenarkan. Okay, so warna dia tahan sampai tumbuh kuku baru lah. Alright, so satu batang ni memang tahan lama, memang banyak, ada 30 ml, pakai seorang memang tak